yang kita laksanakan pada malam ini, kita pergi ke pub ini, di mana kita melihat banyaknya orang-orang Islam berkunjung, ya, bersempena menyambut kedatangan 2013 dengan meminum minuman yang memabukkan, majlis tarian-tarian yang kebanyakan kalau kita katakan ini ialah orang Islam. Jadi semua malang bagi kita. Jadi di sini kerana itu kita telah mengambil tindakan melaksanakan perintah hadir kepada mereka kerana perkelakuan tidak senonoh di kalayak ramai. Yang mereka ini akan dipanggil untuk mengambil statement atau maklumat daripada mereka, dan mereka boleh dihadapkan ke mahkamah. Dendanya ialah RM1,000 dan 6 bulan penjara atau kedua-duanya sekali meminum minuman yang memabukkan. Kesalahan di bawah Seksyen 19 Akta Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persekutuan 1997, iaitu Akta 559, yang dia boleh membawa hukuman, ya, walaupun dia tidak begitu berat kalau kita nak ikutkan keadaan hidup manusia hari ini, tapi dia cukup untuk menginsafkan manusia itu. Kerana dendanya dalam Seksyen 19 ni, minum arak ni dia pergi RM3,000 dan 2 tahun penjara. Dan ada juga kedapatan lelaki yang menyerupai perempuan. Jadi kita buat ambil dia di bawah Seksyen 28 Akta 559, kerana dia menyerupai perempuan. Ini juga merupakan satu kesalahan kerana masyarakat kita kadang-kadang lelaki menyerupai perempuan dengan biasa. Sebab kedapatan juga tadi di antara pengunjung-pengunjung menyatakan bila ditegur dengan pakaian yang tidak senonoh, dia kata mak bapak dia reba dia pakai macam tu. Ni mak bapak dia tak marah pun. Maksudnya Jabatan Agama yang busybody. Ini kita mintalah pada ibu bapa, ya, janganlah melepaskan anak begitu saja, ya, menyambut kehadiran 2013 dengan meminum minuman yang memabukkan dan berkelakuan tidak senonoh. Kita harap ini sama-sama untuk kita cegah jenayah syariah, ya, insya-Allah. Jadi itu saja, terima kasih.